أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقلة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أذل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما با طيب eh dalam okey Jadi Jadi dalam dalam uh, muzakarah yang lepas perbincangan dalam bab bab tolak ataupun bab penceraian baik kita murajaah sikit jadi uh, dari segi bahasanya apa yang kita dah ngaji dah sebelum ni iaitu tolak bahasa Arab lah bahasa Melayu kita penceraian bererti kita uh, merombak ataupun melepaskan ikatan. Adapun dari segi istilah syarak iaitu merombak atau melepaskan ikatan perkahwinan. Uh, Halu akad nikah bila fzi tolak atau al kinayah iaitu kita apa tu uh, merombak ataupun melepaskan ikatan perkahwinan dengan lafaz tolak ataupun lafaz lafaz kinayah itu secara soreh Selepas yang sore ataupun dengan lafaz kinayah tapi kinayah berhajat kepada berhajat kepada niat dan syarat-syarat apa ni talak apa ni syarat-syarat talak atau hanya berakal balik dan juga ikhtiar jadi orang gila talak dia tidak tidak dikira budak-budak talak dia pun tak dikira dan kalau dipaksa pun talak dia tidak orang yang dipaksa untuk mentalakkan isteri dia talak dia tidak tidak dikira dan dalam uh, dalam uh, perbahasan lepas kita boleh lihatlah maknanya talak terbahagi kepada beberapa pembahagian uh, kerana melihat daripada segi yang berbeza jadi dari segi sirah ataupun lafaz talak talak terbahagi kepada dua uh, itu talak apa ni secara soreh ataupun uh, talak secara kinayah itu satu pembahagian Itu talak terbagi kepada talak soreh Ataupun talak secara Kinayah Kemudian pembahagian yang kedua Iaitu uh, Pembahagian talak Dari segi uh, Hukum Dari sudut hukum, dia terbagi kepada lima Jadi terkadang ada talak tu Wajib Terkadang sunat Terkadang makruh, terkadang harus Dan juga terkadang haram ini pembahagian yang kedua iaitu dari uh, pembahagian talak dari segi hukum. Adapun dari segi sifat dia pula, pembahagian yang ketiga iaitu pembahagian talak dari segi sifat, maka terbahagi kita bahagikan kepada tiga iaitu ada yang disebut sebagai talak sunni, talak apa ni talak sunni, talak bidai dan talak yang bukan sunni bukan bidai ada tiga lah dan saat dia punya apa itu talak sunni pun kita dah sebutkan apa dia talak bida'i dan talak yang bukan sunni dan juga bukan bukan bida'i itu pembahagian yang ketiga pembahagian yang keempat iaitu pembahagian talak dari segi uh, waktu waktu jatuh talak tersebut uh, terbahagi kepada dua daripada apa ni daripada syarahan kitab yang kita tengok sebelum ni iaitu talak secara apa ni tanjiz ataupun talak secara taklik cara apa ni talak secara tanjiz maknanya talak tu jatuh serta merta adapun talak secara taklik iaitu uh, talak secara gantung uh, talak secara gantung dan pembahagian yang kelima iaitu pembahagian talak dari segi hukum uh, dari segi bukan dari segi hukum dari segi kesan dia ada segi kesan dia sama ada si isteri itu boleh dirujuk kembali ataupun tidak boleh dirujuk dirujuk kembali. Ya, di sini terbahagi pula kepada dua iaitu talak rojai dan juga talak bain. Kita sebut talak secara rojai, talak secara bain. Dan talak secara bain terbahagi pula kepada dua sama ada bain sugra ataupun ya, disebut sebagai talak bain baidunah sugra dan talak bain baidunah kubra. Ha, baik. Itu uh, sikit lah apa ni kita ulang balik muraja'ah uh, apa ni perbahasan berkaitan dengan uh, dengan talak. Uh, baik. <coughs> dia punya nota dia nanti anda akan uh, akan tak. Insya-Allah. Baik. Uh, jadi tajuk yang kita akan baca ini iaitu berkaitan dengan rajaah. Bahasa kita sebut rujuklah. Uh, jadi biasanya asalnya ke Abah saja yang hantar hantar lagi kot nota berkaitan dengan dengan Raja'ah asal seorang boleh boleh hantar ke Abah Baik qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid-dharaini amin faslun fi ahkamir raja'ah بفتح الراء وحكي كسرها وهي لغة المرة من الرجوع وشرعا وشرعا رد المرأة إلى النكاح في عدة طلاق غير بائن على وجه مخصوص وخرج بطلاق وتأ الشبحة والظهار فإن فإن استباحة الوطء فيهما ba'da zawalil ma'ni ila tusamma raja'atan taif faslun ini satu fasal pada menyatakan hukum ahkam raja'ah iaitu hukum ahkam rujuk taip uh, lepas tu cara baca dia dia kata bi fathir ra iaitu dengan baca raja'ah wa hu kasruha dan dihikayatkan kita uh, kasrahkan ra maknanya rija'ah maknanya raja'ah ataupun rij rijaah itu apa ni dari sudut baca, apa ni cara baca baca kalimat kemudian makna dia uh, makna dia wasallallahu alaihi Muhammad makna dia pada lughah wahya lughatan al marratu min ar marah ni sekali ya, sekali sekali, sekali kembali rajaah sekali kembali itu dari segi bahasa dari segi syarak raddul mar'ati uh, dimaksudkan dengan marah itu zaujah lah maknanya mengembalikan isteri mengembalikan isteri yang telah dicerai itu ilan nikah yakni kepada ikatan perkahwinan kepada ikatan perkahwinan ataupun kita kata kepada kepada hiliyatil istimta yakni kepada keadaan halal untuk dia ambil kesedapan daripada uh, isteri dia uh, sebab isteri yang telah dicerai secara rajai iaitu talak rajai iaitu talak yang boleh ah uh, talak yang pertama ataupun talak yang kedua iaitu uh, talak yang mana si suami boleh rujuk kembali apa ni kembali isteri tersebut maka ketika apabila isteri telah ditalak maka suami haram untuk istimtak ambil kesedapan daripada isteri kecuali selepas dia rujuk semula ah uh, maknanya apa ni seolah-olah dia punya ikatan tu dah putus sebahagian tapi tak putus sepenuhnya jadi nak kembali nak bagi sempurna balik ikatan tersebut dia kena rujuk kembali sebab tu dalam hasyah sebut dia kata raddul mar'ati ilan nikah kauluhu ilan nikah ai al-kamil itu mengembalikan isteri kepada pernikahan ataupun ikatan perkahwinan yang sempurna maknanya dah dicerai tadi sebab dia bukan cerai terus, dia bukan cerai talak tiga. Kalau cerai talak tiga tu, umpama tali dah putus terus. Maka dia tak boleh kahwin lagi dengan isteri dia tu. Kecuali isteri dia tersebut habis indah, kahwin dengan lelaki lain dan dah bersama dengan lelaki tersebut. Kemudian lelaki tu cerai kan dia ataupun lelaki tu mati. Ha, lepas tu habis indah, barulah bekas suami dia kahwin balik dengan isteri isteri yang tadi tu. Uh, tapi yang itu talak bain, talak bain kubra. Itu talak bain kubra, maknanya cerai talak, cerai talak tiga. Baik. Uh, yang ni Abu Sallallahu Muhammad uh, talak rajai ni cerai talak satu ataupun cerai talak uh, cerai talak dua. Uh, jadi seolah-olah tali tali apa ni ikatan pernikahan tu dah putus sebahagian. Ha, uh, dah putus sebahagian jadi boleh ada peluang lagi untuk ditarik semula isteri dia apa ni untuk ditarik semula kembalikan semula isteri tersebut kepada ikatan yang kukuh yang kuat yang sempurna jadi tu pada syarat radul mar'ati ilan nikah iaitu mengembalikan apa ni isteri semula kepada ikatan perkahwinan tapi dengan syarat fi iddati talakin pada ketika iddah tolak pada ketika iddah tolak ghairi ba'inin pada pada ketika iddah tolak yang bukan tolak tu tolak apa ni tolak selain daripada tolak ba'in ha, jadi kalau apa ni kita ni kena apa saudara kena ulang balik sikit lah berkenaan dengan tolak jadi tolak kita kata di segi dari segi apa ah uh, satu segi dia terbahagi kepada talak apa ni talak uh, rajai uh, dan juga talak bain dan bain terbahagi kepada dua bain sughra dan juga bain kubra baik talak rajai iaitu talak satu ataupun talak dua jadi suami yang telah menceraikan isteri dengan talak satu jadi dalam tempoh iddah tu dia boleh rujuk balik isteri dia. Begitu juga kalau dia ceraikan isteri dengan talak dua dia boleh dia boleh dia boleh rujuk balik dengan uh, dengan isteri dia. Tanpa akad yang baru dan juga tanpa mahar yang yang baru. Baik, itu talak raj'i. Tapi kalau iddah tu dah habis, kalau iddah isteri tu dah habis tiga kali suci tu, maka dia akan berpindah kepada Uh, ba'in lah. Eh? Faham? Dia akan berpindah pada ba'in, ba'in sugra. Ba'in bailunah sugra. Maknanya kalau suami tu nak balik isteri dia, boleh. Tapi dengan akad yang baru, dengan mahar yang baru. Kalau rujuk, tak perlu dengan akad yang baru. Tak perlu dengan mahar yang baru. Boleh faham? Okey, ada pun apa ni uh, bila jadi talak ba'in Ha, talak bain sama ada apa ni talak bain ha, talak bain sughra iaitu orang perempuan yang dah habis iddah dia daripada talak rajai ataupun perempuan yang dicerai secara khuluk ha, perempuan khuluk ni tebus talak ha, ni perempuan tu dia minta cerai daripada suami dia dengan bayaran dengan imbalan ha, dia bayar kat suami dia suami dia cerai kan dia itu cerai secara khuluk ha, dia dalam bahasa Melayu kita sebut tebus talak jadi dua keadaan ni dia ha, diklasifikasikan sebagai bain sughra maknanya suami nak nak balik kepada isteri dia tu bekas isteri tersebut dia kena buat akad baru dan juga kena mahar kena mahar baru okey itu bain sughra adapun bain kubra yakni cerai talak cerai talak 3 okey jadi syarat dia nak rujuk isteri dia ni kepada ikatan perkahwinan ni nak rujuk balik mestilah di dalam iddah talak yang gair ba'in. Faham kan? ba'in. Sama ada ba'in sugra ataupun ba'in kubra. Kalau sugra pun tak boleh, kubra lagi dah tak boleh. Maknanya, apa dengan nak, nak, nak rujuk isteri ni, mestilah isteri tersebut di dalam iddah talak, talak raja'i. Ala wajahin wajahin maksus fi iddati talakin ghairi ba'inin ala wajhin makhsus yakni atas wajah ataupun cara yang uh, yang tertentu. Jadi kita akan uh, kita akan tengoklah dia akan sebut maknanya talak dalam mazhab kita Syafi'i mesti dengan lafaz. Mesti dengan lafaz. Ah uh, maknanya dia kena berlafaz dia kata aku rujuk kamu kembali. Aku kembalikan kamu kepada pernikahan aku kepada dapat pernikahan ikatan perkahwinan jadi dengan dengan lafaz adakah boleh dengan jima dalam mazhab kita tak boleh dalam mazhab kita tak tak boleh mesti dengan lafaz baik <tuh> jadi itu berkait apa ni berkaitan dengan makna apa ni ar-rajaah ataupun bahasa kita rujuk dari segi lughah dan juga dari segi dari segi syarak Lepas tu dia akan sebutlah apa ni muhtarazat. Apa ni daripada eh, nak syarah dia punya takrif tu. Tapi sebelum tu kita nak masuk sikit dekat dalam hasyiah tu wa masallah Muhammad faslun fi ahkami ar-rajaah. Ya, jadi fasal pada menyatakan hukum ahkam pada hukum ahkam rajaah. jadi dia sebut fasal ni selepas fasal polak disebabkan apa ni talak ni merupakan sebab sebab tak berlaku rajaah kecuali bila dah berlakunya talak maka disebutkan fasal ni selepas fasal berkaitan dengan talak kata muhasyir rahimahullah wal aslu fiha qabla al ijma asal atau ambil kat situ terus wal aslu maknanya dalil dalil yang menunjuk atas uh, rajaah rujuk uh, sebelum berlakunya ijma qauluhu ta'ala fi man Allah Subhanahu wa ta'ala wa bu'ulatuhunna ahqqu bi fi dzalika in aradu islahha ya. wa bu'ulatuhunna dan suami-suami mereka bu'ulatuhunna dan suami-suami mereka yakni isteri-isteri tu ahqqu bi dan suami-suami mereka berhak mengembalikan mereka isteri-isteri itu fi dhalika. fi zalikatu maksudnya iddah. Maksud suami-suami dia berhak mengembalikan rujuk semula si isteri dalam iddah. In aradu islahaha jika si suami berhasrat atau berkehendak berdamai. Ya, dia kehendak berdamai iaitu berkehendak untuk rujuk semula. Isteri yang telah di, diceraikan. Uh, lepas tu, dia nak sini, uh, dia nak tafsirkan lah, nak, nak terangkan ayat ni. Ai azwajuhunna Maksud bu'u latuhuna tu azwajuhunna Yang ni suami-suami mereka. Mustahikuna liraddihinna fil iddah in aradu rajatan. Itu maksud ayat. Yang ni suami-suami mereka berhak. Maknanya ahakku tu isin tafdil tapi bukan makna isin tafdil faham bukan makna atau bukan maksud kita tak terjemahkan dan suami-suami mereka lebih layak faham makna lebih layak ada orang layak tapi suami lebih layak ah bukan maksud dia macam tu sebab tu kata Muhashi Fa af'alut tafdil ala ghairi babih af'al tafdil tu apa ni atas apa ni bukan di atas bab dia. Maknanya sini walaupun isim tafdil tapi bukan mana isim isim tafdil sebab tu dia dia syarahkan dia tafsirkan dengan mana azwajuhuna mustahikuna suami-suami uh, mereka berhak untuk me merujuk kembali isteri-isteri itu dalam pada dalam iddah in aradu rajaatan jika mereka berkehendak uh, apa ni suami itu kehendak untuk berdamai untuk rujuk maka faaf alu tahdil yakni bila kamu dah tahu dah takrir ataupun penjelasan ayat tu macam tu maka af'alu tafdil dalam ayat tu ala ghairi babihi atas bukan babnya idla haqqo li ghairihi sebab tiada hak tidak ada hak bagi orang lain untuk merujuk si is si isteri yang telah diceraikan tu wasmul isyarati pula kembali kepada siapa fizalikat isim isyarat jadi isim isyarat tu merujuk kepada apa wasmul isyarati a'idun 'alan iddah. Ha tu dia kembali kepada iddah. Maksudnya fizalika fizalikal iddah. Wal islah bi ma'na raja'ah dan islah dalam ayat Quran tu dengan makna raja'ah. Kama qalahu Syafi'i rahimahullah seperti mana berkata Imam uh, Imam Syafi'i rahimahullah. Jadi Imam Syafi'i sebut kata islahha dalam ayat dengan mana dengan, mana? dengan makna raja'ah dan waqauluhu dan juga tadi ayat apa ni firman Allah Taala dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam atani jibril faqala liya muhammad rajah hafsah fa innaha sawamah qawamah wa innaha zawjatuka fil jannah ha jadi telah datang jibril maka berkata ia kepada aku Haa, apa ni jibril datang dia kata kepada aku ya muhammad rajah hafsah dia kata rujuk semula Hafsah. Hafsah iaitu anak Sayyidina Umar. Ah uh, Umar dia, dia, dia dicerai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada kisah dia lah. dicerai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu Jibril uh, apa ni Hafsah kan. Aa, apa ni Jibril datang wasalah Sayyidina Umar dan Jibril kata rajik Hafsah, rujuk semula Hafsah. Sebab apa? Fa innaha kana sesungguhnya apa ni Hafsah itu adalah seorang perempuan yang banyak berpuasa dan perempuan yang banyak kiam. Uh, uh, jadi orang, orang yang banyak kiam uh, beribadat dan wa innaha dan bahasanya Hafsah itu zaujatuka fil jannah isteri kamu di dalam di dalam syurga. Uh, lalu di uh, dirujuk kembalilah uh, dirujuk dirujuk balik. Ya uh. Jadi biasalah kalau dalam wong salah saya Muhammad dalam rumah tangga ada benda-benda yang uh, kita tak tahu berlaku antara suami isteri. Sebab tu uh, maknanya kita nak cakap lebih-lebih bab benda tu rumah tangga orang. Uh, jadi kita tak tahu apa yang berlaku dalam uh, dalam rumah tangga. Uh, jadi bab tu kalau berkaitan dengan rumah tangga orang ni selaknya kita diam. Sebab uh, tu kalau kita tengok sini pun apa ni uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam menceraikan isteri dia Hafsah. tu Allah Subhanahu Wa Taala perintah baliklah maknanya uh, wahyu apa ni suruh Jibril turun dan juga sebagai uh, tahu Nabi Muhammad sallallahu untuk rujuk semula Hafsah. Wei uh. tung dengan rumah tangga ni kita tak tahu. Uh, jadi kita sebagai orang luar kadang-kadang kita tak boleh nak kata suami salah ataupun isteri salah jadi ha, sebab kita tak tahu perkara yang sebenar ha, cuma tak tahulah jadi kadang setengah-setengah tabiat orang kita ni ha, suka sangat ha, suka sangat dan kadang tak dengar dua-dua belah pihak dengar sebelah pihak ha, lepas tu dia pula yang ha, yang menghukum ha, dan kita tak tahu hatta walaupun ustaz sekalipun ataupun tok guru sekalipun sebab kita tak tahu apa yang berlaku dalam rumah tangga orang tu mungkin ada benda-benda yang tak sampai pun kepada kita ha, Yang menyebabkan mereka bercerai ha, Cuma hari ni Macam tu lah Dia ha, jadi buruk Orang ingat ni macam ustaz-ustaz Ataupun tok-tok guru ni Dia pun ni sepatutnya tak bercerai ha, Macam tu pula ha, Itu satu kesilapan lah ha, Satu kesilapan hmm. Sok dah jadi perceraian daripada kalau, kalau kita tengok Apa ni Isu-isu uh, sekarang ni kan Uh, apa ni orang kata apa apa salah uh, salah umat ustaz-ustaz ada yang bercerai jadi seolah-olah benda, benda tu uh, satu kesalahan uh, satu kesalahan dan kita tak tahu apa yang berlaku sebenarnya dalam rumah tangga uh, mereka jadi kita tak boleh nak cakap apa lah uh, jadi kita terserahkan kepada mereka jadi kita ni uh, kita fanum siku yani al maqal jadi kita senyap ya, itu lebih lebih baik baik hmm. طيب Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hmm. Itu ada panjang lagi itu, dalam disebut rukun wa arkanuhu salat wa arkanuha thalasatun murtaj' lepas tu wa mahallun wa dalam nota dana bagi iaitu rukun ada tiga murtajik iaitu orang yang merujuk lah suami ataupun wakil bagi suami waman yakumu maqamahu iaitu orang yang wakil orang yang mewakili suami maknanya suami wakilkan orang lain untuk merujuk isteri dia pun boleh juga wa mahallun mahal tu itu isteri isteri yang dirujuk dan yang ketiga sirah yang ketiga sirah sebab tu kita sebut tadi Uh, mesti dengan ber, berlafaz. Nak merujuk isteri mesti dengan berlafaz. Adapun dia mai peluk ke uh, ataupun dia bersama dengan isteri dia ke Dan itu dalam mazhab kita tidak bukannya ruh, rujuk. Rujuk mestilah la lafaz. Sebab tu ada sirah. Ha? ada ada sirah. Baik itu syarat dia lah. Ha. Habis itu kita nak ambil uh, wa sallallahu alaihi wasallam apa ni syarahan bagi takrif uh, rujuk tadi. Itu pada syarak kita, uh, kita uh, disebut raddul mar'ati ila nikah fi iddatit talakin ghairi bain ala wajhin makhsus. Jadi kata syarah, ini syarah yang sebut iaitu makna makna rujuk pada syarak iaitu mengembalikan si isteri uh, kepada perkahwinan ikatan perkahwinan fi iddati tolak pada iddah tolak pada iddah tolak yang bukan bain iddah tolak yang bukan bain ala wajhin maksus jadi wa kharaja tolakin dan keluar dengan kata tolak dalam dalam syarah disebut fi iddati tolak jadi terkeluar dengan kata tolak tu wat ushubha wa terkeluar dengan kata tolak itu watik syubhah artinya jima' Kerana jimak tu berlaku disebabkan syubhah ada kesamaran kita akan sebut dan juga zihar. Dan juga zihar. Maka terkeluarlah perkara dengan tolak tu terkeluar watik syubhah dan zihar. Kenapa terkeluar? Fa innastibahatal wat'i fihi ma ba'da zawalil mani'i la tusamma raj'atan. Fa innastibahatal wat'i fihi maka kerana sesungguhnya faq fi kuat ni kerana sesungguhnya istibah ke atau keharusan jima pada kedua-dua masalah tu pada masalah watik syubhah dan juga masalah ziha selepas hilang manik. selepas hilang apa yang menghalang daripada watik daripada jima jadi boleh jima selepas tak boleh jima itu tidak dinamakan rajaah okey kita syarah luak dulu nak faham ni jadi perempuan yang ditalak perempuan yang ditalak oleh suami suami nak bersama dengan dia tak boleh kan ha, suami nak bersama dengan dia nak ambil istimta dengan isteri dia tak boleh ha, sebab dia dah talak jadi bila dia rujuk semula isteri dia maka halal lah untuk dia istimta semula dengan isteri dia betul jadi istibahatul wat'i keharusan untuk dia bersama dengan isteri dia selepas tak boleh tadi disebabkan dia talakkan isteri dia itu dinamakan rajaah okey berkaitan dengan watik syubhah dan juga zihar kalau berlaku watik syubhah dan juga zihar suami tak boleh juga nak me, nak istintak dengan isteri dia kita bagi contoh dulu mudah zihar jadi zihar nanti kita akan masuk bab zihar yang mana si suami menyamakan isteri dia dia menyamakan juz apa ni tubuh badan isteri dia yang zahir ataupun juzuk badan isteri dia yang zahir dengan mahram dia dengan mak dia contohnya dia kata anti alai apa alai apa anti ka zahri ummi uh, anti alaya ka zahri ummi contohnya belakang kamu seperti belakang mak aku jadi dia menyamakan apa ni isteri dia dengan uh, apa ni mahram dia jadi bila dia menyamakan dan zihar ni pada jahiliah dulu merupakan talak. Merupakan satu bentuk talak. Nanti ada kisah dia kita akan masuk. Jadi apa ni bila seseorang tu menzihar isteri dia maka uh, bila ada seorang tu dia zihar isteri dia tapi selepas dia ziharkan tu dia tidak talakkan isteri dia maka orang ni dia kena bayar kafarah. Dia kena bayar kafarah dan dia tidak boleh berjimak isteri dia tak boleh berjimak isteri dia ambil kesedapan daripada isteri dia kecuali selepas bayar kafarah faham inilah yang disebut dalam apa ni surah al-mujadilah ataupun al-mujadalah yang mana apa ni kisah seorang sahabat ni dia uh, zihar isteri dia uh, jadi apa dia punya ayat tu bagum masalah saidna Muhammad hmm. Abu'a sallallahu alaihi wa sallam ingat? Abbas Ayat dia apa? Abu'a sallallahu alaihi Dalam bahagian zihar

walladheena yuzahiruna min nisaa'ihim thumma ya'uduu ila maa qalu fatahriru raqabah fatahri raqabatin min qabli an yatamasa itu yang pertama maka dia kena apa dia kena kafarah medeka hamba patu kalau tak boleh fa in lam fa in lam tajid fasyamu shahra ini mutatabi'ain ni min qabli an yatamasa jadi dia yang kedua kalau tak mampu untuk medeka hamba dia kena apa ni puasa dua bulan berturut-turut. Tak mampu fa'ilam fa'ilam ya fa'yastate fa itu amu siti na miskina bagi apa ni nak bagi makan 60 orang miskin ataupun 60 orang fakir. Jadi selagi mana dia punya kafarah ni tak terbuat, maka dia tidak boleh bersama dengan isteri dia. Lepas tu kalau dia dah buat dah kafarah ni, maka dia boleh bersama balik dengan isteri dia. Jadi keharusan untuk dia bersama dengan isteri dia selepas hilang manek tadi itu tidak dinamakan rajaah. Boleh faham? Itu maksud sini fa in nastibahatal wat fihi ma fihi mani fi wat isbah wa zihani ba'da zawalil manek selepas hilang manek la tusamma rajaatan tidak dinamakan rajaah. Begitu juga masalah watik syubhah. Ah ha, watik syubhah kita kata Allah masalah Sayyidina <Sessizid> Ali dia jima' Zainab dia duk ingat Zainab tu bini dia. Padahal Zainab tu bini orang lain. Dia faham. Dia apa ni Ali jima jima Zainab. Uh, Zainab tu ataupun kita kata al uh, ialah ai Zainab. Zainab ni bini wal uh, bini orang lain. Putih ya. Eh? Okey. Tengok. Okey. Kalau putih bagi ta jadi jadi masalah watik syubhah pula contohnya wabarakatuh. Ali apa ni bi isteri dia Fatimah ha, isteri dia Fatimah Fatimah ada adik Zainab jadi Ali dia pijimak Zainab dia ingat Fatimah rupanya Zainab ini orang panggil watik syubhah orang panggil watik atau Mudah kata dia pijimak ada ipak dia. dia pijimak ada ipak dia kerana sangkakan Allah Sallallahu Alaihi Wasallam kerana dia sangkakan itu itu bini dia. sebab kita jangan tengok dekat negara kita ni. sebab kalau negara-negara lain yang disebut uh, setengah skabilah tu dia tak pernah dia tak tengok. Dia tak pernah tengok pun isteri dia. Kecuali hari perkahwinan tu. Ha, kecuali hari perkahwinan tu jadi boleh jadi tersilap ha, ha, jadi ada ada uh, boleh jadi macam tu ataupun gelak ke ha, ah senggang macam apa ni macam cerita Syekh apa Syekh Tariq ha, yang mana gelak betul dia masuk bilik ya ingat bini dia kan ha, ah ha. Jadi itu dah makan watik syubah Jadi bila dia dah Dia dah watik, dia dah jima Adik ipak dia secara syubah Maka suami Bagi adik ipak dia tu Katalah adik ipak dia tu pun dah kahwin dah sebenarnya ha, Jadi suami bagi adik ipak dia tu Tak boleh nak jima Bini dia Di sini ada ada manek Kena tunggu ha, Kena tunggu tiga kuruk Tak silap ha, Kena tunggu tiga kuruk Selepas tu barulah dia boleh menjimak balik isteri dia. Boleh faham? Jadi, tadi ada manik. Bila hilang manik itu, jadi suami dia boleh jimak, boleh jimak Zainab tu uh, suami Zainab boleh jimak Zainab. Uh, jadi, hilang manik tadi, maknanya keharusan untuk berjimak selepas hilang manik, itu tidak dinamakan roja'ah. Uh, sebab tu bukan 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 dengan sebab bukan talak tu sebab tu dia kata wa kharaja bi talakin wa shubhati wa zihar fa inna al wati fihi ma maka sungguhnya keharusan jima pada kedua-dua masalah itu ba'da zawalil mani selepas hilang mani perkara yang menghilang yang menegah daripada apa ni selepas hilang perkara yang menegah daripada jima tu la tusamma raj'atan tidak dinamakan tidak dinamakan raj'ah. Ah. Hmm. Baik. Hmm, baik. Tengok sikit dalam luhu fi iddati talaq. luhu fi iddati talaq. Kharaja bihi keluar dengan perkataan dia ni Perkataan ke syarah fi iddati talaq ni idza kanat laisat fil iddah. Uh, jika uh, apabila adalah seorang perempuan tu bukan bukan dalam iddah ataupun perempuan tu dalam iddah tapi iddah yang bukan iddah talak seperti fasakh ha, seperti iddah iddah fasakh ha, tu pun terkeluarlah daripada perkataan iddah iddah talak tersebut wa qawluhu ghair ba'inin kharaja bil ba'in kal mutallaqah bi iwad yani apa ni khulu, ada sebut dah tadi wal mutallaqah salasan dan orang perempuan yang ditalak sebanyak tiga kali wa qad taqaddama hukmuhuma dan telah lalu hukum uh, kedua-duanya. Tay <sist> alawajih al-makhsus tu <-tik> wa qawlu alawjil makhsus asyara bi ila syurutir raja'ah al-mu'tabarah fi sihhatiha. Qad 'alim tahafi ma marra. Ini dah sebutlah tadi dalam hasiah dia dah sebut dah benda-benda ni. Syarat-syarat. Syarat-syarat murtajah, syarat, -syarat. syarat, -syarat, syarat zauj, apa syarat sigah tadi. Dia dah sebut tapi kita tak bacalah. <t -tik> Taib Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Cepat sikit lagi Wa idha tallaqa shakhsun imra'atahu wahidatan au isnatayni Falahu bi ghairi idhniha muraja'atuha ma lam tanqadi iddatuha Taib dan apabila mentalak oleh seorang suamilah syakhsun yakni zauj Uh, seorang suami itu apabila telah mentalak suami akan isterinya imraah tu maknanya zaujah uh, apabila suami telah mentalak isterinya wahidatan yakni talqatan wahidatan sebagai satu talak talak yang satu au isnatain ataupun diceraikan isteri dia talak dua falahu maka harus bagi si suami itu bi ghairi ilniha dia harus untuk dia apa bagi suami tadi dengan ketiadaan izin si isteri tak syarat pun ni apa izin si isteri boleh muraja'atuha untuk merujuk semula si si isteri ha. tapi dengan syarat ma lam tanqadi iddatuha selama mana tidak habis iddah isteri tersebut adapun kalau habis iddah isteri tersebut maka nak bersama balik dengan isteri itu maka mestilah melalui dengan akad yang akad yang baru dan juga dengan mahar yang yang baru. Batu Allah Taala sebut dalam Quran at-talaqu marratan. Maknanya talak yang boleh dirujuk semula tu hanya dua, hanya dua kali. Adapun selepas tu fa insakun bima'rufin ma'rufin atau tasrihun bi ihsan. Maka sesudah daripada itu, selepas daripada dua talak tadi itu, maka sama ada kamu pegang dia maknanya kamu kamu rujuk dia kembali dengan apa ni dengan elok dengan baik maknanya tak cerai kan dia dah au tasrihun biihsan ataupun kamu lepaskan dia kamu lepaskan isteri kamu tu dengan cara yang baik au tasrihun biihsan maka talak yang boleh di yang boleh dirujuk hanya dua hanya dua itu wasanah berkaitan dengan jumlah talak pun uh, dah lepas dah pada pengajian yang lepas maknanya apa ni lelaki-lelaki yang merdeka dia ada tiga talak dia memiliki tiga tiga talak dan lelaki yang uh, hamba dia memiliki dua dua talak sahaja hmm. <coughs> baik wa tahsulur raja'atu minan natiqi bi alfazin dan hasil rujuk tersebut daripada orang yang bertutur maknanya apa ni kita fahamlah sini maknanya si suami itu boleh jadi dia dia tak bisu boleh jadi dia orang yang bisu jadi kalau dia orang yang tidak bisu yang boleh bertutur maka hasil rojaah rujuk tu daripada orang yang boleh bertutur tu bi alfazi dengan beberapa lafaz bukan syarat dengan semua lafaz tu salah satulah uh, minha minal al alfaz tu rojaq tuki aku rujuk kamu uh, dia kata kat isteri rojaq tuki wa ma tasarrafa minha dan apa yang ter apa ni uh, yang apa ni dan juga dia punya ishtiqaq dia lah ishtiqaq ambilan daripada lafaz rojaq rojak apa ni murajaah ni rojak tuki apa lagi dia buat bawa sebut bawah ni ai warta jak tuki uh, ataupun dia kata anti murajaah boleh juga anti murajaah amsak tuki irtajak tuki uh, itu semua antara lafaz-lafaz rujuk kemudian kata dia wal asah -as patut tu dia tak sebut lah apa ni Allah sana selamat orang yang akhras dalam syah hasyih dia sebut sebab ta wa raj'atu minan natik bi alfazin ha adanya terpaham situlah adanya akhras apa ni uh, dia nak sebut bahasa akhras tapi tak sebut kat sini hasyiah sebut ha, dalam hasyiah tu wa tahsulur raj'a ah, hadza isharatun ila sigah allati huwa huwa ahadul arkani salasah Uh, ah. ini kata uh, pada perkataan syarah ini, wa tahsul ah ini, ini adalah isyarat kepada sirah yang mana sirah itu merupakan salah satu daripada rukun-rukun rujuk yang tiga. Wa kauluhu minan natik ay wa amma minal akhras minal akhras dengan sin sini dia, dia buat sod silap ni. Adapun orang akhras orang yang apa ni uh, bisu fatahasulu bi isharatihil mufhima maka terhasil rujuk tu dengan isyarat isyaratnya yang memberi faham li annaha kanatikama taqaddama tu bi alfazin sama ada dengan lafaz yang soreh ataupun dengan lafaz dengan secara lafaz yang soreh ataupun dengan lafaz kinayah tapi sedia maklumlah kinayah berhajat kepada kepada niat kemudian adakah uh, perlu dengan bahasa arab atau tak perlu dengan bahasa arab kata muhashsi wa tasihhu bil uh, ajmi apa ni ajmi apa ni ajamiyah walau mimman uh, yuhsinul Arabiyah, boleh dengan logah ajamiyah selain daripada arab walaupun dia boleh bahasa walaupun dia boleh bahasa arab Kemudian kata syarah wal asahu anna qaulal murtaji radat tuki radat tuki li nikahi au amsak tuki alaihi sarihani fi rajaah. Dan boleh kata pendapat yang asah bahawasanya kata-kata suami yang merujuk tu dia kata radat tuki li nikahi dan juga amsak tuki alaihi tu kedua-dua lafaz tu merupakan lafaz sahih pada pada rujuk dan wa inna kaulahu dan apa ni yang pendapat yang asahnya bahasanya perkataan murtajah itu tazawaj tuki au nakah tuki kinayatan kedua kedua tu lafaz kinayah dekat mana putih kan Okey, dia kata pendapat yang asah anna qaulal murtaji radda tuki li nikahi wa amsak tuki alaihi tu kedua-dua lafaz tersebut uh, merupakan sharih merupakan lafaz sharih sharihan pada rujuk wa anna qaulahu dan kata murtaji di atas sana wal asahu anna qaulal murtaji wa anna qaulahu uh, ini wa eh, wa anna qaulahu ini wa al wa asah anna qaulahu qaulal murtaji tazawwajtuki au nakah tuki kinayatan. Kata-kata tazawaj tuki dan juga nakah tuki, kedua-duanya tu lafaz kinayah. Jadi faham dia sebut al-asah tu ada khilaf lah. Ada ada khilaf. Baik. Wa و... syartul murtaja illam yakun muhriman. Illam yakun muhriman tu tutup dulu. Ha uh, yakun muhriman tu ha uh, tutup dulu wasyartul murtajeh ahliyatun nikahi binafsihi ambil situ dulu ha uh. sebab dah uh, ibarat dia ni dikrit apa ni syekh uh, apa ni muhassih kita pun kritik ha lah. uh, apa ni kritik hmm. nanti kita akan tengok okey kata suruh tutup dulu. Lagi takut agak Takut pening lagi tengok tu. Jadi kata wasyartul murtaj, syarat apa ni bagi murtajet iaitu uh, suami yang nak me, merujuk isteri dia yang diceraikan tu, syarat dia ahliyatun nikahi binafsihi. Dia mempunyai keahlian untuk uh, apa ni uh, menikah sendiri. Dia ada keahliah nikah binafsihi. Maknanya kalau dia apa ni kalau dia akad nikah dengan sendiri sah akad dia tu faham contohnya budak-budak kalau dia akad nikah dengan sendiri boleh tak tak boleh dia terhenti dia kena wali faham tak budak yang belum balik adapun kita ni dah balik kalau kita akad nikah dengan sendiri jadi akad tu sah maknanya kita ada keahlian untuk menikah dengan sendiri ha, Jadi syarat orang yang nak merujuk Syarat dia orang tu ada keahlian Untuk berkahwin Sendiri Dengan sendiri ha, Maka bila kita tahu dah syarat tu Allah SWT Maka fatasihu raja'atus sakron Maka sahalah rujuk aa, Orang mabuk Masuk mabuk sini, mabuk yang sengaja dia sendiri buat sahabat mabuk. Sah. Sebab apa? Dia ada keahlian. Dia mempunyai di sisi syarak, dia mempunyai keahlian untuk untuk berkahwin dengan sendiri. Ha. La raja'atul murtad. Tidak sah rujuk orang yang murtad. Wala la raja'atul sabi wal majnu. Dan tidak sah juga rujuk budak-budak dan juga orang dan juga orang gila. Uh, orang gila Begitu juga Orang pensan uh, Orang pensan ke Koma ke Tiba-tiba dia keluar Kata-kata Aku -kata, cerai kan uh, Katalah dia koma Pensan Tapi dalam Dia duk mimpi apa Dia tahu Lepas tu Dia mimpi tu Dia mimpi talak bini dia Lepas tu dia dekat Apa ni Mulut dia tu Keluar Lafaz tersebut Jadi tidak dikira Tidak diambil yang tiba Ataupun orang yang Tengah tidak uh, Mamai ke Jadi dia keluarkan Lafaz dia aku ceraikan kamu wahai isteri ku contoh jadi dia punya tu tidak di, dikira hmm. Hmm. jadi depa semua ni tak tak sah nikah depa sebab apa apa ni sobi juga majnun tadi sebab depa tidak ada keahlian untuk untuk nikah sendiri maknanya kalau depa buat akad nikah sendiri tak sah akad tersebut Ha, tidak sahakat akad tersebut Bikhilafis safihi wal abdi Bersalahan orang safih Orang safih ni kita tahu orang bodoh lah Ataupun kita kata orang yang tak pandai mengurus harta Dan safih ni pun ada dua kan Ada safih yang mahjur alaih Maknanya safih yang ditegah daripada mengurus harta dia sendiri Dan safih yang muhmal Dia ni safih dia tak pandai mengurus harta tapi dia tidak mahkamah ataupun kerajaan pemerintah tak hajar tak tahan tak tegah dia daripada dia mengurus harta ha, dia disebut sebagai safih yang muhmal ha, kalau kalau jumpa dalam kitab dia sebut safih muhmal itulah maknanya safih yang tidak mahjur alaih bikhilafis hmm. safih dan juga wal abdi dan juga hamba dan juga hamba maknanya apa orang yang safih dan juga hamba rujuk dia sahih faraja'tuhuma sahihatun maka rujuk kedua-duanya rujuk orang safih ni orang yang tak pandai mengurus harta ni dan juga rujuk hamba ni rujuk mereka tu sahih min ghairi wali wasayyid tanpa izin daripada wali ini masalah safih dan tanpa izin daripada sayyid daripada tok penghulu ini masalah apa ni hamba daripada hamba maknanya adakah nak terhenti sah rujuk hamba ni mesti kena minta izin tok penghulu dia ya? tak tak syarat pun dan adakah apa ni ter apa ni nak sah rujuk uh, uh, nak sah rujuk orang safih ni orang yang tak pandai mengurus harta ni mesti ada izin dia punya wali dia pun tak syarat juga. Boleh faham kan? Ha. Walaupun orang safih, orang yang tak pandai mengurus harta ni dan juga orang dan juga hamba ni kalau dia nak kahwin dia mesti ada izin wali. Itu masalah safih dan hamba dia mesti dapat izin daripada dia punya sayyid dia, ketua dia, tok penghulu dia. Nak kahwin dia kena ada izin. Tapi nak rujuk tak perlu pun izin. Nak rujuk tak perlu izin. Sebab rujuk ni dia istidamah. Dia suruh nak meneruskan balik. Nak meneruskan. Sebab ikatan tu dia tak terputus habis. Dia kata dia terputus sebahagian. Jadi dia cuma menyambung balik. Ya. Jadi di sini ada kelonggaran. Tak perlu kepada izin. Uh, safih tak perlu kepada izin wali. Uh, hamba tidak perlu kepada izin uh, sayyid. Hmm. Wah, salah sangat. Dan sebab kedua-duanya merupakan ahli. Sebab itu dalam hasyah tu sebut bi khilafis safih wal amri faraja faraja'atuhuma sahihah ay li annahuma ahlun lin nikahi bi nafsihi ma lakin bi idnil wali was sayyid nah sebab kedua-duanya tu merupakan merupakan ahli untuk menikah dengan sendiri cuma depa tu kena dapatkan izin depa dapat izin hamba kena dapat izin sayyid safi kena dapat izin wali wa qawluhu min ghairi idnil wali wa sayyid ay fi raj'ah fala tatawaqqafu ala idnihima li annaha istidamatun lin nikah fayughtafaru okay, fiha adamul idni. Baik. Okey situ. Hmm. Okey kita masuk kita nak tengok tadi yang masalah in lam yakun muhriman. Fayu tafaru fiha. Okey wa qawluhu min ghairi idnil wali wa sayyid ay fi maknanya masalah hamba yang nak merujuk balik isteri dia yang diceraikan tu uh, maka tidak berhajat tidak terhenti maknanya tidak tergantung kepada izin wali uh, izin sayyid dia begitu juga uh, sayyid apa ni safih orang yang tak pandai mengurus harta tu dia nak rujuk isteri dia tak berhajat kepada apa ni kepada izin wali sebab apa sebab rujuk ni dia nak istidamah istidamah istidamatun lin nikah dia bukan nak bina kalau kita nak kahwin itu kita nak bina kita orang kita sebut apa bina uh, bina masjid kan boleh faham kan dia nak sebut bina masjid tapi sekarang ni masjid ni dah terbina ikatan perkahwinan tu dah dibina. Cuma jadi nak sambung balik. Nak sambung balik. Aa, jadi, bila dia istidamah, maknanya dia sekarang ni bukannya di, di, di per, di pertengahan. Aa, dia bukan di pertengahan. Dia di, uh, uh, maknanya dia uh, nak sambung balik, maknanya dia bukan di permulaan, tapi dia di pertengahan. Jadi dia yurtafaru fi dawam ma la yurtafaru fi jadi fayughtafaru fiha mana fayughtafaru fi istidamatin. Fi istidamah lil nikah tu ada mul izni. Maka dimaafkan uh, dimaafkan padanya uh, pada masalah istidamah ni, istidamah untuk nikah ni dimaafkan ketiadaan izin. Uh, jadi sa apa ni safih dia tidak berhajat kepada izin kepada izin apa ni wali untuk rujuk tadi dan hamba tidak berhajat kepada izin sayyid untuk rujuk. Uh, maknanya dia punya rujuk tu sah walaupun tidak mendapat izin daripada uh, dia punya sayyid dia. Mafhum? Ha. Hmm. Mak tu ah uh, oh lupa tak perhabiskan dalam syar dalam syar dalam syar dalam syarah tu dia wa in tawaqqafa Ah. <laughs> okay. Hmm. Mana ya fa yaktafaru fir raja'ah. Maksudnya tak tahu aku daripada awal Okey. Saya dengan Eh, uh... dia ni. Ah uh, ni, yang ni kat syarah tu. Ana tak terbaca tadi. Sebab depa nak nikah, depa kena berhajat pada izin. Ni faham? Uh, dia disebut sini ya dalam syarah tu wa in tawaqqafa ibtidau nikahihi ma ala idnil wali wa sayyid. jadi hamba dia nak kahwin dia berhajat kepada izin daripada dia punya sayyid dia. Begitu begit, begitu juga uh, safih orang yang tak pandai mengurus harta ni dia berhajat kepada izin dia punya wali. Jadi dalam nak membina rumah tangga dia perlu kepada izin. Tapi dalam nak meneruskan rumah tangga, iaitu rujuk, dia tak perlu kepada izin. Dimaafkan. Uh, Yurtafaru fiha, boleh ya ke fi ah. sebab, masa, sebab raja'ah itulah yang uh, istidamah li nikah tu. Sebab raja'ah tu adalah istidamah li nikah. Tapi sini yang dekatnya lah istidamah tu lah. Li'annaha li'anna raja'ah tu istidamatun li, li ah itu, lin nikah. Maka fayurtafaru fiha Uh, oleh firajaah ada ah Adamul Izni faham? Jadi untuk bina rumah tangga Kedua-duanya berhajat kepada izin Tapi Bila dia pun dah ceraikan isteri dia Katalah dah dapat izin Lepas tu dia pun cerai isteri dia Is Cerai pula bukannya cerai apa ni Talak Ba'in, Talak Raja'i Kita kata Talak Raja'i ni Dia punya tali tu tak putus habis Maknanya putus sebahagian je jadi dia nak sambung balik. Ha, jadi sekarang ni dia istidamah nikah. Dia nak teruskan pernikahan tersebut. Jadi nak teruskan pernikahan tu dia bukan bina semula. Jadi dia tak perlu nak dapat izin lagi. Di sini dia dimaafkan. Ha, adamul izni. Ha, Yurtafaru dawam. Mada yurtafaru fi libtidak. Nampak tak situ? Uh, sebab uh, sebab sebab dia sebab nak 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 apa ni nak nak nak, nak lawan dengan tu lah sebab pada permulaan tu Layuhtafar maknanya nak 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 bina nak bina masjid orang kata dia nak kahwin yang tu la adamul izni maknanya memang kena dapat izin tapi bab nak rujuk ni kena dapat izin uh, tak perlu dapat izin maknanya dimaafkan Ha, dimaafkan ketiadaan izin. Maknanya kalau dia tak ada izin pun dia rujuk, rujuk dia sah. Hmm. Jazakum. Ha, jadi walhasil ya dia sebut kat bawah tu. Walhasilu ha tu pegang tu lah. Ha, dia kata, apa ni anna ibtida'a nikahihima yatawaqqafu ala izni maliki amrihima wa amma raj'atuhuma fala tatawaqqafu alaihi lima marra Uh, jadi kalimah walhasil kalau jumpa ni uh, maka peganglah ia. <laughs> uh, dalam dalam apa? Allah salah dalam dalam kitab-kitab kalau jumpa walhasil ha situ kadang-kadang kita nak faham tu masalah-masalah yang disebut kat atas tu kat walhasil tu. Uh, dia dah, dia bagi dia buat sebagai kesimpulan. Uh, kesimpulan kalau kita baca apa tu cuba tengok balik kalam yang belakang. Insya-Allah ha, uh, dia apa ni Aa, kita akan lebih faham hmm. tengok balik ya wa masalah eh. sayyidina Muhammad dekat illam yakun muhriman okey jadi orang yang uh, orang yang dalam ihram seperti mana yang dah maklum orang yang dalam ihram haram maknanya perkahwinan dia tak sah kalau dia akad pun akad dia tak sah. Orang dalam ihram. Dan Nabi kata orang dalam ihram ni dia tak boleh nak menikah dan tak boleh dinikahkan. Kan? Dia tak boleh nak menikahkan orang boleh tak boleh, Dia nak dia nak menikah pun tak boleh. Okey. Tapi masalah rujuk ni istisna dikecualikan. Masalah rujuk ni kalau orang tu dalam keadaan ihram pun dia boleh untuk rujuk isteri dia. Situ yang nak cakap maknanya. Wa syartul murtaji' illam yakun muhriman ahliyatun nikahi binafsihi. Dia kata ahli sebab sebab dia nak bagi tahu dekat ahliyatun nikah tu. Ah, ahliyatun nikah sebab orang yang muhrim dia tidak ada keahlian untuk nikah. Faham tak? Jadi dia nak dia nak sebab dia nak sebut ahliyatun nikah tu dia sebutlah dia tu dia datangkan illam yakun muhriman tu. Sebab tu Muhasyi dia kritik sikit. Uh, dia kritik sikit ibarat ni lah. Ha, uh, tengok baca dekat wasyartul murtajak. Kau luhu wasyartul al-ay al, -ay al huwa ahadul arkani salasah. Syartul murtajak yang mana murtajak tu merupakan salah satu daripada rukun yang tiga lah. Rukun rujuk yang tiga. Wa kau ilam yakun muhriman. Sebab pun dia cakap ilam yakun muhriman. Inna ma qala zalika li'anal muhrima tasihur raja'atuhu. Ma'an nahu laisa ahlan li nikah bi nafsihi. Nampak. Dia kata hanya saja dia sebut tu perkataan qaulu in lam yakul muhriman tu kerana orang yang muhrim rujuk dia sah. Ha? sedangkan dia dia tu bukanlah ahli untuk menikah. Dia bukan ahli. Sebab apa li an al ihrama haridun. La yamna'u sihhatar raja'ah wa in mana'a ahliyatun nikah. Ha jadi dia kata sebab ihram ni arid benda yang bawa datang yang dia tak menegah daripada sahnya rujuk. Dan jika dia menegah keahlian nikah. Ihram dia menegah keahlian nikah bagi seseorang tapi dia tidak menegah daripada sahnya rujuk. Jadi kat sini sebab dia nak sebut dalam tu ahliyatun nikah wa syartul murtaji ahliyatun nikah. Ha apa ni jadi kalau uh, orang akan orang akan kritik lah dia kata ahliyatun nikah kata syarat orang yang uh, apa ni suami yang nak rujuk tu dia ada keahlian untuk menikah lepas tu orang yang dalam ihram dia tak ada keahlian untuk nikah tapi rujuk dia sah orang akan kritik situ jadi dia datangkan ilam yakun muhriman jika dia tidak orang dalam keadaan ihram ahliyatun ahliyatun nikah dia nak bagi tahu apa orang yang muhrim termasuk jugalah maknanya rujuk dia sah. Sebab tu dia kata walau qala syartul murtaj ahliyatun nikah binafsihi illa al muhrim. Dia dia cakap la kan audah kalau dia kata macam tu maka perkataan itu lebih lebih jelas. Walau qala syartul murtaji'i ahliyatun nik ah putui. Ahliyatun nikah bi nafsihi illa muhrim. Hmm. Illa al muhrim. Kecuali orang yang dalam keadaan ihram. Kecuali orang yang kena ihram. Orang kena dalam keadaan ihram, dia tidak ada berke, dia tidak berkeahlian untuk nikah sendiri. Sebab dia ada dia ada manek tu. Tapi dia punya dia dia punya rujuk dia sah. Jadi muhrim ni apa ni dia tu istisna lah. Dia punya rujuk dia sah. Wa qawluhu ahliyatun nikah binafsi ai bi haitsu law aqada nikah binafsi la sahha. Nampak wa in tawaqqafa ala idni ghairihi kama sayazkuruhu syarah. Itu maksud ahliyatun nikah binafsi. Maksudnya kalau dia buat dia akad nikah sendiri sah mafhum wasal asal nama itu maksud perkataan tu baik hmm. kemudian sambung tadi uh, fa inin qadat iddatuha kemudian kata musannif rahimahullah fa inin qadat iddatuha ai ar raj ar rajiyati. Itu ha, dia tafsirkan domir ha tu. Maka jika selesai iddahnya iddah perempuan yang dalam talak raja'i tu. Perempuan yang ditalak siar raja'i. Uh, e Halalahu zawjuha nikahuha bi'akdin jadi halal bagi baginya yang bagi suaminya. Dia tafsirkan domir. Halal baginya, yakni bagi suaminya, suami perempuan, isteri tersebut, Nikauha halal bagi suami dia menikahinya bi'aqdin jadi dengan akad yang baru. Jadi kalau dalam iddah boleh rujuk. Habis iddah khalas. Oh tu disebut sebagai mutallaqah. Apa ni? Talaq, apa ni? Ta apa ni? Talaqqan ba'inan baidunah sughra. Jadi kena kena akad baru, kena mahar baru. Jadi kalau dah habis iddah, habis iddah isteri yang dalam talak raja ini tadi suami dia nak nikah dia balik, uh, balik boleh tapi dengan akad yang baru wa taqunu ma'ahu bi'aqd ba'dal aqdi 'ala ma baqiya min at-talaq ni penting juga ni dan adalah perempuan tersebut bersama dengan suami tadi selepas akad yang baru atas apa yang berbaki daripada talak dia sawa'un ittasalat bi zaujin ghairihi amla sama ada isteri tadi dia apa ni dah kahwin lain tu bahasa mudah dia dah berhubung dengan suami yang lain ataupun tidak maknanya sama ada dia dah kahwin dengan lain dengan lelaki lain lepas dia kahwin dengan lelaki lain barulah dia kahwin balik dengan bekas suami dia tadi ataupun tidak talak dia masih kekal seperti mana yang uh, yang tinggal tadi katalah kita uh, kita cakap Zainab dia kena cerai dengan suami dia dengan talak satu. Jadi Ali dia cerai Zainab. Ali dia ada tiga talak. Dia cerai Zainab dengan satu talak. Jadi berapa tinggal talak? Dua. Okey, dua. Lepas tu dia dalam iddah dia tak apa ni Ali tak rujuk Zainab. Ketika iddah Ali tak rujuk Zainab. Habis iddah. Lepas habis iddah cinta berputik kembali. Uh, Ali nak nak balik ke Zainab. tengok makin cantik lepas cerai ni uh, jadi nak apa ni nak bersama balik bila nak bersama balik maka kena dengan akad baru dan juga dengan mahar yang yang baru baik bila akad dan baru mahar yang baru adakah talak yang dimiliki oleh Ali ni tiga balik sebab akad baru dan juga mahar baru tak tinggal dua juga tinggal tinggal dua. Maknanya kalau dia cerai pula Zainab lepas tu dengan satu talak, tinggal satu lagi. Kalau dia cerai kan dengan talak dua, khalas. Tiga talak. Maknanya jatuh jadi talak bain. Baidunah kubra. Boleh faham? Ha, jadi kalau dia tadi dia cerai kan dengan talak dua. Tadi dia cerai kan dengan talak dua. Lepas habis hidah tu, kahwin balik. Dengan akad baru dengan mahal yang baru tak dah tak ada dengan tinggal lah kalau dia cerai kan sekali lagi habis jadi bainunah talak bain bainunah kubra boleh faham sama ada perempuan tu dia kahwin lain ataupun tidak sama ada dia kahwin lain ataupun tidak bila dia kahwin balik dengan bekas suami dia tadi itu je yang dia apa ni uh, jumlah talak tu sama hmm. kecuali bila bila apa ni jumlah talak suami akan kembali kepada tiga ha macam ni bilakah jumlah talak tu akan kembali kepada tiga Lepas dia tak ada tak, selepas dia apa ni talak bain kubra ha, lepas tu dia nak kahwin tu ada syarat ada syarat dia lah ada lima syarat lagi dia akan sebut dia nak nak kahwin balik dengan perempuan tu bekas tu sia dengan lima syarat Hanya perempuan tu dah di dia dah habis iddah dia lepas tu habis iddah dengan suami tadi tu tak cerai dia tu lepas tu dia kahwin lain lepas tu dia dah bersama Lepas bersama tu, suami dia hak baru tu mati ataupun cerai kan dia. Lepas tu habis iddah daripada suami baru tu. Habis lima syarat ni, barulah boleh dia kahwin balik dengan bekas suami dia tadi. Suami yang pertama tu. Ha, bila dia kahwin balik dengan suami yang pertama tu, barulah ada balik tiga. Ada tiga talak balik. Ha, bila dia dah guna dah, talak tu habis. Lepas tu dia dapat kahwin balik, barulah kembali balik tiga. Tiga talak. Dia faham kalau tak talak tu uh, kekal. Uh, apa ni uh, dengan berapa yang tinggal? Dia faham? Hmm. Okey, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, okey cukup lah. Sini nak masuk masalah bila dia cerai talak tiga lepas tu dia nak kahwin balik hantu syarat lima syarat ni fa in tallaqaha zawjaha thalasan in kana hurron aw talqatai in kana abdan qabla duhul wa ba'dahu sebelum duhul dan selepas duhul lam tahill lahu illa ba'da wujudi khamsi shara'ita ah jadi tidak halal bagi suami bekas suami itu untuk berkahwin dengan bekas isteri itu kecuali selepas adanya lima Sepah adanya lima syarat. Nanti di sinilah kita akan tengok masalah Cina Buta. Orang kita sebut masalah Cina Buta. Jadi apakah hukum Cina Buta? Adakah haram secara mutlak ataupun ada tafsir dia? Allahu Ta'ala A'lam. Subhanaka Allahumma bihamdih. Asyadu an la ilah anta astaghfiruka wa atubu Bismillahirrahmanirrahim. Wa la'asuh inal insana lafi khusus. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر